Huh? How's it up, man?吃饭了，我要看，那你就是，不要吃。喂，是阿国不对啊，这样哪里这样凶？现在我们去改改票。嗯。OK啊，OK啊。耶。吃饭。 开心吗？今天开心，开心，抓抓，在这儿。我的纸哎，我纸。 只能看着他。<笑><笑>
Huh? 他在那边? Well? Sambutan Bulan Kemerdekaan pada tahun ini akan disambut sederhana tanpa sebarang penganjuran perarakan dengan pelbagai penganjuran lain menerusi kerjasama Jabatan Penerangan Negeri. Saya menyuruh rakyat Melaka, Bulan Kebangsaan ini kita bolehlah sama-sama. Orang kata apa macam apa COVID ni semua pun dah banyak kurang apa semua kan. Jadi kita rasa kita merdeka.哦。你去哪裡?啊?你沒有跟我講啊?啊,昨天這樣罵你是我錯,是你也不用這樣子吧,是不是?你居然要跟我講,你知道嗎?你要幾擔心你知道嗎?啊?記得下次就要跟我講,不要這樣子好不好?啊?OK嗎? 我覺得 apa macam apa COVID ni semua pun dah banyak kurang. 我也不會阻止你做什麼啊,下次我們一起去吧。哎呦,我的天啊。這個就可以成為一樣的把柄啊,快點,快點。你用的把柄。